lepas sebagai seorang pejuang, dia tak tahu hidup. Tak tahu. Macam penganiayaan kepada kebaikan kepada agama Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu, ulama-ulama telah menyusun beberapa kitab ke arah itu dan cara menempuhnya, cara nak menempuh dan sebagainya. Contohnya kitab ini membahas masalah-masalah yang sangat halus dan mendalam sehingga sulit untuk dipahami oleh masyarakat. Akibatnya menimbulkan kritik dan tidak banyak kita tahu yang orang tak faham. Masa ada argumen kadang-kadang ada orang sebut kadang-kadang kita ingkar, tak boleh nak mengajar lagi. Diharapkan. Padahal orang tu sendiri tak faham. Sebab apa dia punya bahasa yang cukup halus, lagi mendalam untuk dia mengertikan oleh orang awam. Orang zaman sekarang lagi kena mari. Orang mandi mengaji 2 jam nak tunggu 2 balik. Ramai kampung Balalo, Ma'ani, Bayang, ramai malah dulu. Tafsir Quran berdetil mendalam. Baru ada dengan tafsir tak ada apa. Luar hukum tak. Mana ada hati yang boleh berdaya? Di mana yang nak cerita? Apa sana hati? Dua bagi saja. Zaman kita mengaji dan sekarang stok PPS ngaji untuk PPS. Jadi nanti dia punya ada kerja kau. Ada yang kita ni. Kita mesti mengaji tak punya kerja baru. Tak punya baru. Orang itu suruh kita ada kita. Kita tahu kalau bersama di masih itu lah. Itu begitu suara namanya minggu lah. Jadi berjaya ini balik lagi. Bulan hari Sabtu balik ayat Isnin. Minggu lebaran. Saya semalam senang itu dia pasti. Tak boleh tak. Jadi hari ini tidaklah mengherankan. Sebab tidak ada satu kitab pun yang lebih baik dan lebih mudah nak dibandingkan dengan Quran. Tetapi yang kita herankan adalah Quran pun tak luput dari cedaan orang yang tak terima. Masih lagi ada orang yang tak percaya Quran. Termasuk dalam kategori mereka yang percaya Quran ialah mereka yang menghina hukum-hukum yang ada dalam Quran. Orang contoh, kalau orang tak sembahyang, dia berseru, susah. Tetapi kalau dia kata sembahyang tak wajib, dosa kita keluar daripada dia sembahyang tak wajib. Dia kata puasa tak wajib, dosa kita. Dia tak main-main dengan ayat Quran. Ataupun dia nak tokor balik yang dikatakan lari dengan ayat Quran. Dosa kita. Dia posak tak lagi. Dia buat ngaji, buat main-main terhadap sunnah Rasulullah. Dia dosa kita. Buat main-main. Apa sendiri-sendiri bagi dia Rasulullah. Batal hukum Rasulullah. Dosa. Dia main-main terhadap. Sebab tu Quran juga apa? Waqtasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Bukan teguhlah kamu dengan tajuk Allah. Jangan. Aku tak nak tajuk Allah. Atau Islam ni. Sebab apa Islam atau agama Allah ni dikatakan saja. Perumpamaan kalau kita pegang tadi gantung
layar gunung. Kalau kita pegang sebelah banyak, isi pun jatuh tu lebih banyak. Tapi kalau kita pegang dulu, pegang seluruh kita pegang macam orang pakai sekian, insyaAllah. Bukan tak jatuh, ada juga jatuh bukan buang. Mari payah sebenarnya. Kalau sepuluh kita. Tapi kalau pegang yang lain, kita tahu ni mana orang yang harus tak. Berapa lama ada ini? Pernahkah kita mendengar perkataan Zainal Abidin? Ali bin Hussein bin Ali bin Abu Talib. Beliau pernah berkata dalam syair ini, la kuntum min ilmi jawadirah faida yara zaka zu jahdin fayastatina wa qad taqaddama fi hadha al-muhasab ila Husain wa wasaqa lahu hasana ya rabbi jawhari ilmi lawa abuhu bih laqila li anta mimman ya'kulu wasana walastahalla rihalul muslimuna dami yarawna akbaha ma ya'tunahu hasana. Dari berbagai ilmuku, mutu maknikannya tersembunyikan, agar orang tak mampu tidak melihatnya, kerana akhirnya dia tersesat. Hal itu adalah wasiat Abu Hasan, yakni Sayyidina Ali bin Abi Thalib, kepada Husain dan Hasan. Sebab kadang-kadang terdapat ilmu yang jika terungkap rahsianya akan ada orang yang menuduhku musyrik serta menghalalkan jiwa kerana mereka mengira perbuatan keji, yakni membunuh suatu amal yang baik. Nyata demikian bentuk para ulama agar menasihati mereka tanpa ada kesalahan. Oleh sebab itu, penyusun kita ini berdoa kepada Allah Ta'ala supaya bertunjuk. Kiranya Allah memakbulkan doa dalam kitab ini, sehingga didapat penyusun yang terlalu baik. Jangan pernah tercipta dah kerana sebelum ini kitab ini dan kitab Minhajul Abidin. Harapan Allah ini akan beringat kita beribadah, kita bangun dari tidur. Dia kata jam dengan tekad untuk beribadah. Awal bangun. Ada keyakinan dalam hati yang suci. Hal ini adalah tunjukkan oleh Allah SWT. Dan inilah dimaksudkan dalam firman Allah SWT. Afaman syarah sadrahu Islam wa alalu. Apakah orang yang dilapangkan dadanya oleh Allah untuk menerima Islam, dia dikurniai Allah dengan suatu nur. Apakah dia itu lebih baik atau tidak? Maknanya mereka yang dilapangkan dada untuk menerima Islam, mereka lah yang menerima nur dari Allah SWT, yang mendapat hidayah daripada Allah SWT. Adapun mereka dalam kitab menyebut, kalau Tuhan memberi seorang itu namanya menjadi baik, maka Tuhan lapangkan diri mudah untuk menerima ilmu Allah SWT. Kaki dia mudah melangkah kepada ilmu, kaki dia mudah melangkah untuk menyebut amal ibadah. Jangan badan dia untuk buat sekadar amal ibadah kepada Allah SWT. Ini kan tanda Tuhan buka ruang kepada dia untuk menjadi orang baik. Tetapi kalau orang tu Tuhan mengungkapkan dia sebagai seorang yang jahat, berat tak menangkap Allah kebaikan. Tak ngaji berbayar, tak mau berbayar maaf, berbayar maaf, berat hati, surah berdekat. Kalau dengar orang azan tak datang, tengok orang azan tak dengar, tapi tak nak datang pula. Kita yang tanda Tuhan dekat dari seorang seorang yang beriman kepada Allah SWT. Kalau itu saya pernah mazhab, semua azan tak datang surah di belakang.
Itu bagian Nabi. Banyak juga di belakang itu. Kata yang dari ini banyak. Mana ya? Besar dengan banyak. Jadi hal ini tadi diisyaratkan oleh Rasulullah dengan sabda Inna nur bisa dakhulal qalba in fataha wa syarah. Nur itu ataupun cahaya bila telah masuk ke dalam hati manusia menjadi lapar dan leku hati. Itu kadang-kadang kita rasa nak Allah. Nabi suruh kita bersembahyang. Kena malu. Tak malu lagi yang bersembahyang, Nabi suruh sembahyang. Sembahyang kita. Tak malu lagi, Nabi suruh itu. Tak malu lagi, Nabi suruh itu. Itu nak malu lagi dia tahu. Biasa dia kadang-kadang nak malu waktu dan sembahyang contoh. Bukan jadi kedua. Biasa dia sembahyang lain. Tak ada yang cari. Maknanya dia nak tahu kita pergi ada sembahyang ayat tentu. Ayat sembahyang tahu. Dan sembahyang yang menggunakan ibadah. Ada sembahyang ibadah. Sunat. Kita sentiasa menekankan sembahyang. Ada sembahyang sunat. Tapi kita nak sembahyang dia wajib. Bila nak baca Quran dia wajib juga. Dan sekarang berkaitan sufik malah itu wajib dari wajib. Tak sempurna satu benda mereka ada dia menjadi wajib. Maknanya nak menyempurnakan sembahyang dia kena ada satu benda sebelum. Apa dia ada? Yang mana asalnya sembahyang sunat oleh kerana nak sembahyang menjadi wajib. Juga ada sufik. Ini kita ada. Kita ada contoh. Orang yang tak kenal. Lepas dia ada benang. Ada benang. Tak cerita masalah dia. Salah seorang bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, apakah hal seperti itu ada dalam tanda sehingga dapat diketahui tanda-tanda tersebut? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada tanda, iaitu menjauhkan diri dari dunia. Dia bagi-bagi nak dapat tahu, nak dapat cahaya dengan jauhkan dari dunia. Bukan maknanya kita tidak letak orang. Maknanya kita anggap apa yang kita anggap dari ini, kita jangan anggap dunia itu ada besar. Kerja kita, kerja hari itu kita anggap dia ada kewajipan untuk beri nafkah kepada orang yang berkaitan dan dia berkaitan kepada. Kita boleh kata tujuannya untuk berulang alik diri. Tujuannya untuk bawa anak isteri dari satu debang. Untuk kemudahan kita. Hari ini kereta jadi kemudahan. Bukan tak isi nak pada kereta ini. Jadi kemudahan. Jadi ibadah. Tapi kalau dia kereta tak isi, nak membuat jadi ibadah. Ataupun dia kereta tak tunjuk ke orang. Atau perlawanan kereta dia jatuh. Jadi ibadah. Rumah kita buat, niat kita boleh dengar pada anak isteri. Ibadah. Dalam masa yang sama kita kurangkan urusan kita dengan manusia dalam hal-hal yang tak berkaitan. Tak berkaitan. Saja telefon menurut channel ni kudukan semua dan punya tak ada siapa. Begitu. Kita kurangkan urusan-urusan yang tak berkaitan. Itu maknanya kita menjalankan ini. Itu maknanya. Ada pun kita hadap sehari apa dari ini. Atas niat kita lah. Kita mana amal ini. Kalau niat kita jadi ibadah, kita jadi ibadah. Niat kita kena nafkah kamu kita jadi ibadah. Niat kena akhirat, kita jadi ibadah. Bawa kereta dia untuk segar, bulan kerja juga. Kereta dah bulan kerja. Sekarang nak mari surah pun, nak pakai kereta kat sini. Pernah pakai. Ini motor sendiri untuk bulan surah. Jadi ibadah. Kalau esok tak pakai. Jadi ibadah. Kalau datang berjemaah, saya lebih suka sekali waktu betul. Kita tak boleh